Okey, assalamualaikum kawan-kawan. Ni kita gunakan auto light. Kita buat dua, lampu besar, lampu kecil, spotlight semua jalan. Spek abang kejam eh. Okey, sekarang siang. Siang lampu padam. Bila maghrib lampu kecil hidup. Bila gelap handphone tarik. Okey, cun ni bila gelap lampu besar hidup, spotlight pun hidup. Ni kita buat sendiri. Okey, thank you support.